Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Topik kita hari ini untuk Production Planning and Control adalah uh, Aggregate Planning yang mana dalam kursus ni termasuk dalam chapter 4 lah okay. Dalam uh, Aggregate Planning dalam chapter ni kita akan ada 4 subtopik iaitu Introduction yang kedua uh, kita akan tengok beberapa options untuk buat Aggregate Planning yang mana ada kategori dia lah. Yang ketiga, kita akan tengok method untuk buat aggregate planning. Ada dua iaitu graphical method dan juga charting method. Dan yang keempat, kita akan tengok sedikit berkenaan disaggregation. Okay, now kita mulakan dengan aggregate planning. Aggregate planning atau kita panggil juga dia aggregate scheduling adalah in terms of definition determining the quantity and timing of the production for the intermediate future often from 3 to 18 months ahead Okay, ini berkaitan dengan forecasting yang kita belajar dalam chapter 2 yang mana ada tiga jenis forecasting iaitu short short medium dan juga long term jadi aggregate planning ni adalah planning yang kita fokus kepada intermediate ataupun medium range forecast. Okay. Tujuan kita buat aggregate planning adalah kita nak determine the best way to make forecasted demand by adjusting parameters. Okay, parameters uh, boleh jadi macam-macam jenis, macam-macam parameter yang ada dekat dalam operation. Contohnya ada production rate, ada overtime work, subcontracting, inventory level dan sebagainya. Okay, Tujuan kita buat aggregate planning ni adalah, yang ni kena ingat ya, tujuannya adalah untuk meet the forecasted demand while minimizing cost over the planning period. Ini tujuan kita buat aggregate planning. So, maksudnya option yang kita buat, uh, method yang kita pilih tu adalah kenapa? kenapa ken, sebab kita nak meet the forecasted demand dalam masa yang sama kita nak minimize dia punya cost. Jadi untuk kita develop ataupun untuk kita uh, buat aggregate planning ni ada beberapa uh, perkara yang diperlukan lah. Okey, ada kita kena ada measurable item. Contoh macam kita nak buat fokus kita kena ada item yang kita nak fokus. Jadi item yang kita fokus tu adalah item yang kita nak measure dan kita nak buat planning lah. And then ada value dia berapa yang kita fokus lepas tu kita ada method untuk determine the cost dan juga ada model untuk um, make scheduling decision lah. Okay, ini kita akan go through bila kita tengok uh, method nanti kita akan menggunakan apply benda ni sebenarnya. Okay, ini asai mention tadi medium range um, forecasting. Okey, jadi medium range ni dia punya tempoh dia adalah daripada 3 bulan sehingga 18 bulan ataupun 3 tahun. Lebih kurang lah. Jadi, antara contoh-contoh forecasting uh, item dalam medium range ni contohnya sales planning, production planning, cash budgeting dan sebagainya. Okey, untuk develop aggregate planning, responsibility-nya adalah kepada... Okay, kalau kita tengok kat sini, intermediate range lah. Okay, intermediate range ni, aggregate planning techniques. Ini adalah responsibility uh, operation manager. Okay, operation manager yang akan bertanggungjawab untuk develop aggregate planning uh, dan menyampaikan ataupun deliver the planning kepada orang bawah. Okay, untuk menjalankan production ataupun operation. Jadi aggregate planning ni adalah sebahagian saja daripada the overall PPC lah. Okay, overall PPC salah satunya adalah aggregate planning dan yang selepas ni untuk chapter 5 kita akan ada MRP, MPS dan sebagainya itu adalah part of the larger PPC. Okay, <tuh> kalau aggregate planning ni adalah kita hmm, membuat planning untuk certain uh, item dia ada reverse dia dipanggil disaggregation. Disaggregation ni adalah kita memecahkan break the aggregate planning into uh, detail plan. Okay, detail plan dipanggil disaggregation. Dan daripada detail plan ni lah kita boleh membentuk master production schedule ataupun material requirement planning, MPS dan MRP. Okay, ini lagi detail lah sebenarnya. Okay, jadi untuk lagi faham kita tengok flow dia Okey. Um, daripada product decision kepada process planning and capacity decision kepada aggregate planning. Okey, sekarang kita dekat stage aggregate planning. Okey, next daripada aggregate planning bila kita buat disaggregation, kita boleh develop MPS, MRP dan seterusnya detail work schedule lah. Ini yang betul-betul direct kepada operation flow. Okey, apa yang diperlukan Product decision ni dipengaruhi oleh marketplace and demand dan juga research and technology. Dan bila dah ada demand, kita ada forecast. Bila forecast, boleh develop and give planning. Okay, selain daripada forecast value, kita perlukan juga workforce. Um, info tentang workforce. Berapa banyak pekerja yang kita ada. Berapa kapasiti, berapa dia punya ke, kebolehan dia bekerja berapa jam dan sebagainya. Okay, next, kena ada supply chain support. Supply chain support, inventory on hand dan subcon. Okey, ini semua data-data ni kita perlukan. Kenapa? Sebab bila dah ada keperluan, contohnya kita perlu membeli barang. Okey, jadi kita perlukan tahu um, inventory on hand ada berapa. Dan ataupun kita perlukan uh, proses di luar daripada company ataupun premise kita. Kita gunakan external capacity. Ataupun kita perlu um, order barang. Supply chain support dari segi supplier kita lah. Supplier tu sama ada inter, local ke, international ke, uh, berapa lama dipet, boleh hantar barang dan sebagainya. So, semua information ni perlu ada untuk kita develop aggregate learning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita... Uh, jumpa lagi untuk kursus production planning and control chapter 4 iaitu aggregate planning. Okey, uh, sekarang kita nak tengok sub topik yang kedua iaitu demand and capacity option. Okey, sebagai uh, operation manager ataupun engineer, ini adalah antara beberapa persoalan yang sentiasa bermain dalam fikiran uh, waktu kita nak buat aggregate planning, waktu kita nak buat plan untuk Uh, make the forecasted demand dan juga minimize cost dalam masa yang sama jadi untuk kita menjawab persoalan-persoalan uh, ni, uh, kita boleh consider beberapa option yang ada uh, dan daripada option yang kita ada tu, kita boleh buat decision, yang mana satu yang boleh uh, make purpose of aggregate planning Dalam aggregate planning, strateginya adalah kita nak manipulate inventory, production rate, labor level, level capacity ataupun other controllable variables. Okey. Dalam kursus ni kita akan belajar 10 strategi dalam uh, untuk kita nak develop aggregate planning. Iaitu kita bahagikan kepada 5 capacity option, 3 demand option dan juga 2 mixing option. Okey. Now kita akan tengok satu-satu, setiap satu option ni, apa kelebihan dia, apa kekurangan dia. Okay. Tapi bila kita nak apply nanti, tak semestinya kita buat semua 10 option, tapi bebas. Kita boleh pilih beberapa option yang mana sesuai mengikut keadaan, mengikut uh, situasi apa yang berlaku dekat operation tu. Dan juga daripada option yang kita dah pilih tu, kita buat calculation. Kita, uh, Guna method yang kita akan belajar nanti dalam subtopik 4.3. Daripada method yang kita buat itulah baru kita boleh buat decision. Kita boleh pilih method mana ataupun option mana yang paling bagus untuk kita apply. Okay. So sekarang untuk capacity option ada 5 jenis. 5 pilihan. Yang pertama changing inventory level. Yang kedua varying workforce size by hiring or layoff. Yang ketiga, varying production rates through overtime or idle time. Yang keempat, subcontracting. Yang kelima, using part-time workers. Okey, satu-satu kita akan tengok ya. Okey, untuk changing inventory level, ini maksudnya increase inventory during low demand period to meet high demand in future. Okey. Ini maksudnya kita akan produce walaupun demand pada bulan Januari contohnya rendah tapi kita akan produce Uh, lebih. Jadi, balance yang ada tu, kita akan keep dalam inventory. So, kita akan simpan and then bila ada demand tinggi dalam bulan-bulan seterusnya, kita akan gunakan uh, inventory yang ada. Jadi, um, dari segi cost, uh, ada kekurangan sedikit kalau kita gunakan option yang ni kerana bila kita simpan inventory, akan ada cost yang associated dengannya. Contohnya, storage cost, dia punya space dalam um, kita punya warehouse tu. Dan juga ada insurance cost untuk insurance handling Obsolences dan juga sebagainya lah. Okey. Option yang kedua kita vary dia punya workforce. Okey. Yang ni caranya adalah kita hire production workers untuk to match the production rates. Okey. Maksudnya contohnya dalam masa 6 bulan daripada Januari sampai Jun ...ada bulan-bulan tertentu yang uh, demandnya tinggi. Jadi contohnya bulan 3 demand tinggi daripada normal... ...daripada yang kebiasaan bulan-bulan lain. Jadi untuk tu, bila kita pilih option yang kedua ni... ...kita akan hire beberapa pekerja baru untuk meet uh, demand pada bulan tersebut. Jadi apa yang berlaku adalah bila kita hire pekerja baru... Um, satu first kali sebelum dia masuk dekat production line kita kena bagi dia training dan juga kita kena expect akan ada um, perubahan ataupun drop dari segi kualiti dan juga productivity sebab pekerja baru dia masih belum mahir lagi dan juga um, dia masuk pun secara temporarily dia akan dia perlukan masa untuk adapt dengan kerja yang dilakukan. Jadi kena expect ada sedikit um, penurunan dari segi kualiti dan juga productivity. Okay, option yang ketiga, uh, kita ubah dari segi production rate. Okay, kita, uh, yang ni keep a constant workforce while varying working hours through overtime. Okay, contohnya yang sama juga, kes yang sama, bulan 3 demand tinggi. Macam tadi kita hire pekerja baru tapi sekarang ni option yang ketiga kita tak nak hire pekerja baru tapi kita extend dia punya working hours. Okay, jadi yang ni kita panggil overtime. Jadi apa yang cost yang ada kat sini adalah cost dari segi overtime pay dan juga sama juga dari segi productivity pun kita kena um, um, estimate ataupun kita kena kena jangka akan ada penurunan dari segi productivity sebab uh, bila pekerja tu dah kerja 8 jam daripada yang normal hours and then lepas tu continue dengan um, overtime akan ada sedikit fatigue dekat situ, dah letih, dah penat. Jadi productivity pun akan ada sedikit penurunan. Option yang keempat subcontracting iaitu acquire temporary capacity by subcontracting work during peak demand periods. Okay. Um, kita hantar certain proses untuk dibuat oleh company dekat luar daripada premis kita. Okey, contohnya kan satu produk tu memerlukan banyak proses tapi mungkin satu proses tu yang bukan kritikal, mungkin finishing saja kita nak subkon keluar. Jadi, um, akan ada juga kos dekat sini sama juga kos untuk kita bayar dekat subkon tu. And then um, competition dari segi um, subcon tu adalah sebenarnya orang yang sama yang boleh buat proses yang sama macam kita boleh buat. Uh, jadi dia adalah sebenarnya kompetitor kita dalam masa secara tak langsung lah. Jadi uh, ancamannya adalah bila contohnya kita tak betul-betul uh, jaga customer kita, mungkin subcon kita tu boleh ambil uh, supplier kita. Okay. Dan yang disadvantage lagi kalau guna subcon ni, kita akan ada difficulty dari segi nak manage uh, masa dan juga kualiti. Okay. Masa sebab dia dah jadi tangan yang ketiga, okay. third party, jadi susah sikit kita nak arrange, kita nak meet customer demand dari segi masa. Kita juga nak kena kejar subcon tu dan juga dari segi kualiti lah. Okay, option yang kelima, using part-time workers. Okay, part-time workers to do unskilled labor needs, particularly practice by service sector, restaurants ataupun supermarket. Okay, kita boleh uh, pilih option ni untuk part-time worker ni yang mana uh, job ataupun proses yang tidak memerlukan skill yang tinggi. Um, jadi selalunya ini kita boleh hire part-time worker lah dan bayarannya selalunya by uh, bayaran ikut jam. Okay, sejam berapa ringgit. Okay, yang ni kita boleh Uh, high worker. Jadi ini untuk uh, capacity option ada lima pilihan lah. Okay next untuk demand option akan ada uh, kita boleh introduce tiga option. Yang pertama influencing demand. Yang kedua back ordering during high demand periods. Yang ketiga counter seasonal product and service mixing. Okay. Influencing demand adalah demand can be increased through advertising campaign and promotion. Okay, yang ni kita kita play around dengan demand. Okay, contohnya demand, kita dah fokus demand daripada Januari sampai Jun. Um, tapi dalam masa yang sama, contohnya kita punya um, average production rate banyak mana. Tapi kita expect uh, demand rendah daripada average. Jadi kita cuba untuk increase demand tu melalui macam ni lah. Okay, you boleh nampak banyak promotion, banyak campaign, banyak iklan-iklan. Lah. Ini adalah untuk kita nak uh, company tu ataupun operation tu dia nak increase demand. Kita nak influence customer menggunakan iklan ataupun promotion. Option yang ketujuh, back ordering during high demand. Okay, back orders adalah orders for goods or services that a firm accepts but is unable to fill at the moment. Okay, ini ada sebenarnya kita ambil uh, kita ambil order dulu tapi sebenarnya barangnya tak ada lagi. Ha maksudnya kalau sekarang istilahnya digunakan adalah kita panggil um, apa istilahnya? Okey. Ada istilah yang kita panggil untuk yang selalu buat online um, online online apa online jualan online apa semua tu kita ada istilah dia. Jadinya maksudnya barang tu belum ada tapi kita ambil order dulu. Itu panggilnya back order. Uh, jadi kat sini akan ada risiko dari segi loss sales lah. Okay, yang ke-8, counter seasonal products and service mixing. Uh, yang ni sebuah operation ataupun company dia uh, develop a mix of counter seasonal items. Okay, contohnya kat sini, furnace dengan aircon. Okay, contohnya dalam negara empat, negara empat musim. Dia ada musim panas, dia ada musim sejuk. Okay, waktu contohnya company ni dia expert tentang buat aircon. Dia memang buat aircon. So aircon cuma diperlukan pada musim panas. Bila musim sejuk, okey keperluan untuk aircon memang tak ada, memang zero. Jadi macam mana dia nak uh, difikir cara untuk nak make sure operation dia sentiasa ber, ber, berjalan, dia akan create satu lagi produk yang counter seasonal. Okey, maksudnya bulan uh, waktu musim sejuk apa yang diperlukan? Okey, furnace. Jadi bila perlukan furnace Uh, company ni akan cuba juga untuk produce furnace walaupun uh, furnace tu bukan dia punya expertise. Dia expertise dia adalah aircon. Tapi dia untuk dia make sure uh, operation dia berjalan juga se, sepanjang tahun. Jadi dia terpaksa buat macam ni lah. Akan ada kekurangan dari segi um, sebab dia tak ada kepakaran mungkin furnace tu tak betul-betul high quality lah. Okay, tapi still operation dia masih berjalan. Okey, next mixing option. Option yang jenis yang ketiga ni ada uh, mixing. Maksudnya combination daripada yang tujuh option tadi selalunya apa um, ni kita combine lah. Okey. Jadi bila combine, bila kita mix beberapa options dia boleh jadi um, dia boleh jadi kita kategorikan sebagai chase strategy ataupun level strategy. Okay, chase strategy attempts to achieve output rates for each period that match the demand forecast for that period. Okay, uh, level strategy pula production is uniform from period to period. Let the finished goods inventory go up or down to buffer the difference between demand and production or find alternative work for employees. Okay, yang level strategy ni dia um, constantkan ataupun uniformkan production dia tak ada kacau production, dia tak ada kacau pekerja sebab um, filosofi yang diguna adalah stable workforce leads to a better quality product. Kalau level strategi ni production quality terjamin Produk kualiti terjamin dari segi pekerja pun uh, less than over, kurang absenteeism, kurang MC sebab dia punya emosi dia stable. Okay. Fizikal dia pun stable. Kalau contoh yang chase strategi, dia akan cuba juga untuk chase demand tak kira macam mana pun. Nak guna overtime ke, nak guna subcon ke. Nak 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 tambah pekerja baru ke. Tapi level strategi dia tak ada kacau benda tu semua. Dia akan keep continue uniform sahaja. Um, dan biar inventory tu yang akan go up and down. Okay. Tu bezanya antara chase strategi dengan level strategi. Jadi itu adalah sepuluh strategi yang, sepuluh option yang boleh kita sebagai uh, operation manager ke operation engineer ke untuk consider cara macam-macam cara yang boleh guna, digunakan dan boleh kita propose uh, untuk um, buat aggregate planning, untuk kita develop aggregate planning. Tapi at the end of the time kita kena guna satu option sajalah. Jadi macam mana kita nak pilih option ni untuk make sure Option yang kita pilih tu make the forecasted demand dan dalam um, cost yang paling minimum. Jadi itulah datangnya method-method ni. Okay. Jadi method-method ni kita akan discuss dalam sesi yang seterusnya.